sebanyak 7,852 atau 97.8% projek penyelenggaraan tandas dan penyelenggaraan kecil di sekolah dan institusi pendidikan bawah Kementerian Pendidikan KPM berjaya disiapkan sepenuhnya setakat Februari lalu. KPM berkata projek yang dilaksanakan di bawah peruntukan khas naik taraf dan penyelenggaraan kecil institusi pendidikan tahun 2023 berjumlah 654.29 juta itu melibatkan 8,354 sekolah dan institusi pendidikan. Ia melibatkan 8,306 sekolah kerajaan serta 48 institusi pendidikan, Kolej Matrikulasi, Institut Amerin Baki dan Kampus Institut Pendidikan Guru dengan RM70,000 diperuntukkan bagi setiap sekolah kerajaan dan RM200,000 bagi setiap institusi pendidikan, jelas KPM. Tahun lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan peruntukan RM1 bilion bagi tujuan memperbaiki tandas di sekolah-sekolah yang berada dalam keadaan daif sejak sekian lama. Kementerian berkenaan menyatakan sebanyak 174 atau 2.2% projek masih di peringkat pelaksanaan manakala projek di 310 sekolah di Sarawak ditangguhkan pelaksanaannya diteruskan pada tahun ini. Jelasnya, sebanyak 18 sekolah lagi digugurkan mendapat projek itu memandangkan ia masih dalam tempoh liabiliti kecacatan. KPM menjelaskan, dalam tempoh dari 2016 hingga 2024, sebanyak 1,069 projek pembinaan semula bangunan daif di sekolah dengan kos RM8.34 bilion telah diluluskan. Daripada jumlah itu, 694 projek telah siap, 159 projek pada peringkat pembinaan manakala 216 projek pada peringkat prabina. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani terus bekerja untuk rakyat.